Keadaan bayi lelaki yang dicampak ke atas bumbung sebuah rumah teres di Taman Seri Dermawan Bercam Sabtu lalu dilaporkan stabil. Esko Pembangunan Wanita Keluarga dan Kebajikan Masyarakat, Datuk Dr. Wan Nur Ashikin Wan Nordin berkata, kes berkenaan pada ketika ini masih lagi berada di bawah siasatan polis. Beliau berkata kepada pemberita selepas membuat lawatan pemantauan prosedur operasi standard SOP di Taska Kinder Joy dan Pusat Jagaan Sri Joy di Jalan Raja Permaisuri Bainun pada 21 Julai.